Replay. Komen jap. Hari ni komen kena tutup dulu. Sebab phone tak ada. Tak ada komen tak apa. Jom teruskan lagi. Macam pula main macam ni. Kereta WDT pula. Kereta WDT. WDT. Ah, Nissan. Nissan 180SX. Tukar tuning je. Kena tuning dulu. Baru boleh drift dengan lebih baik.
Dia dah okey dah ni. Sikit. Turn pressure. 5 degree. Ni kosong. Itulah camber dia ni. Letak tu negatif. Okey, sekejap. Yuk, try. Lajak lah pula.
Dah, ready. Okay lah. Grafik card pakai apa? Oh, grafik card ini grafik card 1 RTX 1650 Super. Okey, itu saja untuk kedai ni. Okey, apa lagi?